Ni truck Ace AF1 lah. Jadi color matte black. So yang ni saiz 44 untuk bot 8.25. Yang ini 33 untuk direct 80. So dia akan dapat sekali dengan retreat ni ya. Retreat truck warna merah ni. So kita nak buat retreat alur untuk truck XL ni. So nak dapatkan kot dah. Dapatkan daripada My Papa Skate Shop di Shopee dan juga TikTok My Papa Skate Shop. Bye.